Fungsi Lembaga Air Sarawak untuk melestarikan penyampaian bekalan air di negeri ini akan terus diperkukuh. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julaihi Narawi berkata, bagi mencapai aspirasi Sarawak untuk memiliki kemudahan utiliti bertaraf dunia yang boleh dipercayai, ia adalah penting bagi kementeriannya untuk menyediakan sistem utiliti yang cekap dan berkesan. Because we are blessed with plenty of water, but then I don't know whether the value of water, because you jump into the river, it's water. When it's raining, it's water available. Except when the supply to the respective home available, then it make noise. But it is important that we need to educate them on the importance of water and how best to manage our resources. Beliau berkata demikian pada Majlis Bengkel Kajian Pembentukan Satu Entiti dan Badan Korporat Bekalan Air Negeri pada Jumaat. Menurutnya lagi, penyampaian bekalan air di Sarawak tetap menjadi tanggungjawab kerajaan negeri yang telah menubuhkan empat pihak berkuasa bekalan air, iaitu Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak JBAP, Lembaga Air Kuching KWB, Lembaga Air Sibu SWB dan Laku Pengurusan Sdn Bhd Laku. Kerajaan negeri ketika ini sedang mempertimbangkan kemungkinan untuk mewujudkan entiti bekalan air bersepadu supaya operasi lebih berkesan dan cekap dengan kedudukan kewangan yang lestari. Dalam pada itu, Julaihi menggesa semua agensi di bawah kementeriannya untuk bekerjasama erat dalam usaha menyediakan perkhidmatan utiliti yang berdaya tahan, berkesan dan cekap di seluruh negeri ke arah merealisasikan aspirasi untuk menjadikan Sarawak negeri maju menjelang tahun 2030. Over the next 2 years, we will also embark on new chapter to modernize our current utility infrastructure in line with the digital transformation agenda. This will include enhancing the metering system in the utility sector, among others. Berhubung penempatan portfolio telekomunikasi di bawah kementeriannya, Julaihi akan memastikan liputan telekomunikasi akan diperluaskan ke seluruh negeri untuk mempercepatkan agenda ekonomi digital negeri selain berusaha untuk mencapai sasaran 100% liputan bekalan air dan elektrik bagi seluruh negeri menjelang tahun 2025.